Saya tahu dia ni Mr. So saja. Dia tak boleh cakap English, dia tak boleh cakap Melayu. Jadi saya pakai penterjemah dia bawa. Interpreter dia tu nama Mandy. Dialah cerita kat saya pasal dah bagi kat MBL 5 juta sebelum ni. Dia dah habis 30 juta. Dia dah buat macam-macam persiapan dan dah ada agreement perjanjian dengan MBL sebelum saya masuk office. Jadi saya kata teruskan saja. Buatlah apa yang nak buat tapi make sure ikut undang-undang. Dia kata saya, tuduhan Saipudin ni kata saya lah buat surat Sulaifat masuk. Sulaifat tu masuk Malaysia. Tak, saya masuk di pejabat. Dia dah ada di Malaysia lama lah. Jadi Saipudin kena cek balik maklumat dia. Kok mereka ni perkenal dia. Mr. So ni saya kenal dia prospek Suria. Aktiviti dia belum jalan. Yang dia deal dengan kita tu belum jalan pasal dia belum dapat MN, ML, Mining License. Mining license dia tak akan dapat pasal kementerian tak ada SOP.